Mak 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 ke atas bumbu ya. Mak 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 tu ke atas bumbu. Mak diam dulu kak. Mak ke atas bumbu. Mak ke bumbu. Macam mana? Mak ke atas tu. Tuhan mak. Jangan nak kecoh dia mak. Mak, saya tahu mak ada di kanan. Mak turun, mak tak payah bunuh diri mak. Okey. Mak ada. Orang pergi cari barang. Mak mak panggil dol ada kat sini. Ada saya dengan semaya masai. Tanya saya. Anak-anak, kita kat mana ni? Ya Allah. Alamak, suami aku ni. Aduh, manis rupa. Mama kat mana? Apa benda tu? Sabar. Aku nak beranak ni. Sabar. Aku nak. Dekat mana ni? Sabar. Mak tak tahu. Mak. Ex-husband mak kot. Kena diam ke? Mak rasa kan Adira ke depan. Bapanya. Itu lah kan. Oh, itu dulu. Lampu tak nampak lah. Aku punya debat kau tak nampak sini. Tengok badan mak ni. Badan mak. Cakap kuat. Cakap perlahan ya. Okey, cakap perlahan. Cakap perlahan Dira. Dira cakap perlahan. Abang, macam mana selamat ni kak? Ni abang sulung ni, anak sulung ni. Mak. Selamat. Nama kau Samad. Oh ya Allah. Siapa nak Lido ni? Mak Lido. Okey, mak depan ya. Okay. Mak depan. Mak kan pandai tunggu kan. Kau depan. Korong kau depan. Mana ada. Betul lah. Mak pandai tua. Mak memang tua. Mak 40. Muka mak pun memang nampak macam tua. Mak tu sedar diri sikit boleh tak? Okay, Mak dah search Google, mengikutkan Google. Oh, sempat, Mak? Hantu ni, dia dah lama kat sini. Dia kena curse. Macam mana Mak boleh search Google dalam hutan macam ni? Please, Mak bagi tahu Mak apa. kita tak boleh kalahkan dia tau. Okay, kena bisik lah. Okay. Bisik, kita tengok. Mak, bisik, Mak. Bisik pun, dia naik kat benda tu. Mana Mak tahu, Mak? Mak, sabar, Mak. Mak, selalu, Mak. Mak, ngecik Alio, Mak. Sabar, Mak. Mak akan bagi tugas ya. Okey, Dira Muhammad. Sepak muka kau pun. Oh, datang. Mak. Tak, Mak. Mana? Saja je. Wajak. Mak tengok dia, Mak. Sepak, Mak. Okey. Ngosek je kerja. Okey. Anak-anak Mak semua berdiri dekat dinding. Okey, dekat dinding. Okey. Kita kena cari tayar, kunci dan minyak. Okay. Anak beranak perempuan ni pergi dulu. Okey, jom. Kau janganlah tinggalkan kita orang. Tak boleh lah. Jantan kena lah datang. Tak, Mak ni jantan. Boleh je ikut. Aku siapa kau, Mam. Aku lupa lah dia jantan, ya Allah. Kau cek ke boleh sekarang? Aku lupa dia jantan. Sabar, Mak tak shaving lagi. Jangan. Mak! Benda Munak, Munak kenapa? Tunggu aku semakna tak. Dira ikut Mak. Dira, okay, Mak. Ikut Mak dia. Mak belakang, Mak! Sabar. Dira, okey. Mak! Aku beranak. Aku keluar anak lima, Dira. Mak! Jumpa rumah ni, ya? Okey. Di rumah siapa ni, Mak? Masuk rumah ni, Dira. Assalamualaikum. Ini rumah bekas suami Mak. Mak dulu Mak pernah bergaduh dengan dia tau. Mak sepak muka dia. Mak buat taekwondo. Ya ke, Mak? Gila lah. Mak! Mana semua orang, weh? Hello, Mak. Berdibu. Mak kat sini, Mak kat sini. Mana Abang Semut? Tak apa. Mak boleh beranak lagi. Jangan risau. Mama! Mati! Ni Pok Roh mati. Kepalanya putus. Tak apa. Nanti Mak beranak ke Pok Roh lagi ya. Jangan risau.
Fatira? Kejap-kejap. Ada tikus kat bawah ni ha. Kenapa dengan tikus ni? Aku pijak pecah kepala otak kau. Ini ha? Apa ni? Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Jukulah! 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 Pok Roh, diorang tak dengar kita. Pok Roh, kita dah tikus, Pok Roh. Tapi diorang pun tikus. Lah. Tak, tak. Diorang tak tikus. Diorang, oh, Adrina dah mati juga. Ya Allah. Mak, jangan laju sangat, Mak. Mak tertikus. Saya nampak rumput je ni. Sekejap. Jangan risau. Mak boleh pecut macam rempit je. Jangan risau. Ha. Saya tak jumpa dah, nampak Mak. Nampak ni? Mak, Mak. Mana Dira Abdullah? Wait, what? Siapa jadi tikus? Sini, sini. Sini, pergi kat okay. Kita ni. Kita ni. Kita adi, nampak. Adi. Nampak. Oh. Ada key, ada bateri, wheel dan... Diam. Okey, okey, diam. Diam. Cakap bising, Mak. Diam, diam. Kau suruh Mak diam? Eh, Mak! Kau hajar anak-anak. Mak, diam. Diam, Mak. Kejar dia, Mak. Kejar dia. Kejar dia. Dia ada di sini! Dia ada di sini! Kejar dia! Dia ada di sini! Dia ada di sini! Tak takut! Tak takut! Kenapa kau nak jual anak darah aku? Jual anak darah aku? Jangan, jangan. Magilah sini! Tak takut pun! Ha, tak datang pun, Mak! Manalah datang? Okay. Eh, jangan! Mana boleh? Anak darah, Mak! Mak! Sini ada password, Mak! Ada password? Okey, Mak buka. Oh. Password? Eh, jangan bunyi. Nanti bising, Mak. Ni apa? PlayStation? Oh, no, no. Oh, ambillah. Oh. Bila, katul. Selamba je, eh. Selamba je. Oh, benda tu berbunyi. Aduh, ingat ke Mak tahu. Bunyi, ah. Belakang, belakang. Tangi lagi. Tangi lagi, tangi lagi, tangi lagi, tangi lagi, tangi lagi, tangi lagi. Semua, semua. Oi. Siapa ni? Ira. Ira. Duduklah diam. Kenapa janganlah lari? Kenapa ada bunyi anjing? Tak tahu. Mak, ada bunyi Mak. Pok Roh, tangan, tangan ke tepi. Pok Roh, tangan. Tangan okay, jangan okay, pegang, Mak. Diorang ada kat atas. Lah? Kejap. Jangan, tak tangkap basah, ya. Mak tengah protek Pok Roh, ya. Astagfirullahaladzim. Ya, buat apa diorang ni, Mak? Ni semua salah faham, eh. Salah faham. Okey, sekarang ni kita kena percaya. Mak, saya jumpa bateri, Mak. Mak, saya jumpa bateri. Oh, ada bateri dia datang, dia datang. Datang. Duduk. Eh, flashlight duduk. Kita kena jimat, weh. Tutup flashlight. Oh, oh ya ke? Apa ni koran? Kenapa kau balik batu kat aku? Aku silap. Aku silap. Aku nervous. Ni ambil kesempatan, eh. Dekat sini, dekat sini! Uduh lah! Tu, anak dara tu! Yang tua tu dekat situ! Pakcik misai dekat sini, bang! Macam kau, ya? Pinch! Dina kena ke? Alhamdulillah, selamat lagi, Mak. Majal lagi umur kita, Mak. Alah, biasalah. Laki-laki jantan bila nak peluk-peluk. Mak ke atas bumbung, ya? Mak tunggu ke atas bumbung. Hah? Mak diam dulu, tak? Mak ke atas bumbung. Mak ke bumbung? Mak macam mana? Mak ke atas tu. Tunggu, Mak. Janganlah Mak terkejut, Mak. Mak, saya tahu Mak ada di kanan. Mak turun, Mak. Tak payah bunuh diri, Mak. Okey. Mak ada. Orang pergi cari barang. Mak panggil dor adik kat sini. Bu turun bu tinggal dia tinggal. Bu tinggal dia. Oh, tak patah kaki, tak patah kaki. Mak sini jap, Mak. Ah, ya, mak anak. Minyak, aku dah jumpa minyak. Lari. Eh, jimat lampu lah. Seorang buka lampu, seorang tutup lampu. Okey. Boleh. Kepala otak kau buka TV! Kepala otak kau! Kenapa buka? Mak! Lagi. Saya nak tengok TV 9, Mak! Saya dah lama tak tengok Dora Diaspora.
Si Mak mana, hola, Mak? Amigos. I should know. La la la. Semut kat bumbung ke? Semut mana semut? Semut. Semut. Eh, mana semut tu? Temu kena rasuk. Ayah kat camp. Oh, dia datang, dia datang. Ya kena bunuh wei. Bodoh. Itulah, siapa suruh bising? Tira, meh dengan mak meh. Dengan mak meh. Mak, mak. Tunggu saya, mak. Eh. Boleh buah sikit aku macam ni. Kejap. Eh, sini. Ini Tira. Okey. Okey, okay, sekarang ni. Sekarang, mami kita nak cari Taya. Ah, ya, ya, cik tak. Saya belum kahwin lagi, mak. Kita nak mati macam ni. Tak apa, tak apa. Mak akan make sure Dira boleh berkahwin. Jangan risau. Sini-sini, Dira. Mana? Jom pergi kat kereta, jom. Jom. Weh, ada tikus. Pijak tikus dia. Pijak, ya Allah. Pijak tikus tu. Eh, jinak betul lah tikus ni. Kau jumpa dua Taya. Kat mana? Oh, mana? Jom. Assalamualaikum, my friends. Assalamualaikum. Dah lama dah ke jadi rakyat tikus? Eh, ya Allah. Bukan di rumah laut. Wui. Laut. Tak ada guna lelaki mufla ni pun jadi macam ni. Dah kena anjing aku yang kena. Apa tinggal lagi padan muka. Eh, aku dah jadi orang ni kot. Dah jadi PUBG kot. Apa ni? Sedap, Mak. Oi, Mak, minum air, Mak. Eh, air tak ada kat sini, Mak. Itulah, Mak kena balik. Nak ambil air? Mut. Allahu Akbar. Allah yang Maha Besar. Astagfirullahalazim. Lepas kamu. Kenapa? Kenapa sih begini? Aku jadi begini, ya Allah. Mak! Mak jumpa bateri ni, Mak jumpa bateri. Mana bateri, Mak? Kena Mak, cari Mak. Kereta. Ambil, Mak. Aku diam, Mak. Aku diam. Aku tak ada buat. Okey. Okey, kita diam, kita. Weh, ada wak. Terkejut, weh. Orang hutan. Mak was mana pula mana lepas ni? Mana kereta? Okey dah. So, kita kena cari minyak. Kita kena cari... Tengok ni. Kasut apa kasut? Kena cari tayar. Ni. Apa ni? Oh, scarecrow. Eh, macam anak mak lah. This is... Oi, jangan ambil. Aku punya. Sorry. Tak. Sekarang ni... Eh, siapa yang curi tu? Eh. Oi, Mon. Apa benda tu? Oh, tu? Macam mana nak guna ni, Mon? Dua lagi tayar. Satu minyak. Dah guna dah. Cepat nak bawa. Oh, dah guna dah. Dah pakai kan? Mak cantik tak, Mak? Cantik. Ha, fashion betul lah anak Mak. Wow. Cantik, macam main Fortnite fashion. Lah. Siapa nak tengok bunga api? Nak kena cari bateri. Mana ada bateri? Allahu Akbar, tu apa tu? Ya Allah, kenapa nak aku pasang tu? Ya Allah, aku mana nak mampus? Merdeka! Mari kita seluruh warga negara. Jom. Sebab maybe tayar tu dekat luar. Babu bodoh lah kau berganak. Bodoh lah. Sama weh bunyi. Aku sorry sama. Kenju aku. Hello? Ya. Jom.
Kepala otak dia bukan salah. Minyak dah ambil ke? Minyak dah ambil ke? Minyak dah, minyak dah. Dah. Oh tu dia kat belakang. Ira. Oh tak tu ke Ira. Ira gila. Weh aku sama. Anjir. Itu lah aku nak kena. Kena cari dia. Palu otak dia lah. Mana dia aku kejar dia? Mana? Buang hajar punya tikus. Mari mari. Dengar suara mak yang cantik dan merdu ni. Okey mak, mak. Mak depan sikit. Oh, jangan nak lari daripada kita orang eh. Aku kejar ni. Oh, kejar. Mari, cepat, cepat. Kaki saya lengah lah mak. Jauh lagi ke? Oh, mak kau beranak? Haa, ye. Jauh lagi, jauh lagi. Mari sini, Rira. Sekejap tu jumpa anak tangga ni terkejut dia melayangkan aku. Ui, bodoh lah. Haa, bangang. Oh ni ada tayar satu. Ada. Satu tayar, satu lagi. Ada lagi satu, sini, sini, sini. Dia dah masuk sini, gila. Aku letak, aku letak ni, aku letak ni. Semua ada kat sana. Bateri. Bateri dah ambil eh. Jangan laku. Aku sanggup. Cari bateri ni. What? Huh. Kat atas tak ada apa? Kat atas tak ada apa? Jom. Kat atas tak ada apa? Tak flop ni mana? Sini. Assalamualaikum. Kak. Eh jumpa kuci lah. Kuci. Mak andu eh. Mak andu eh. Mana mak? Mak andu eh. Dengar gila suara kau.